Malaysia merekodkan kes harian baru sebanyak 3,027 kes. Ini merupakan kes tertinggi yang dicatatkan dan ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia kepada 128,465 kes. Manakala jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan pula adalah sebanyak 25,221. Dalam pada itu, bilangan kes sembuh hari ini meningkat kepada 2,145 menjadikan jumlah kes pulih kepada 102,723 kes. Sehingga kini terdapat 142 kes positif sedang dirawat di ICU, 63 kes memerlukan bantuan pernafasan dan duka cita dimaklumkan terdapat pertambahan 8 kes kematian menjadikan jumlah kumulatif kematian kepada 521 kes.